Okey, ini adalah contoh saya bawa daripada form 4. Dan ini mathematics form 2. Okey. Dan asas daripada circle ataupun circular major ni belajar daripada form 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Pada hari ini, KKM Corporation akan bawakan kepada anda satu topik daripada Admat tingkatan 4, iaitu Circular Major. Circular Major. Circular Major, dalam bahasa Inggeris lah. Dalam bahasa Melayu, dipanggil sebagai sukatan membulat. Sukatan membulat. Okey, ini adalah contoh saya bawa daripada form 4. Dan ini mathematics form 2. Okey. Dan asas daripada circle ataupun circular major ni belajar daripada form 2. Di mana kita sekarang je mana kita dah tak apply lah formula-formula lama tu, kita just apply yang baru, konsep baru. Okey, contoh. Okey, dalam bab ni kita ada dua macam formula, iaitu panjang lengkok. Oh, kita tak payah lah, kita pakai English outline. Kalau dalam masa PTK ke, outline ni, outline equal to sudut pada pusat bahagi 360 darjah darab dengan lilitan pi D ataupun 2 πg. Itu masa PT3. Masa PT3. Tapi nampak masa form 5 kita dah tak apply ni, kita apply outline S equal to R theta. Formula S equal to R theta. R, S is outline lah, R radius, theta sudut. Okey, yang pertama, masa PT3 belajar juga area of sector. Area of sector sama dengan sudut pada pusat bahagi 360 darjah darab luas bulatan pi r cos g cos 2. Pun lambat masa SPM dah tak apply yang ni, kita apply area of sector A equal to half R square theta. Simple je, half setengah R square, dia cari tu kuasa dua kan, theta sudut. Dengan syarat theta ni, sudut tu dalam theta dalam radian. Berapa radian? Radian 180 darjah sama dengan pi radian. Macam mana tu? Contoh, kita ada 90 darjah sama dengan berapa radian? Macam mana nak buat? 90 darjah sama dengan berapa radian? Okey, untuk tukar ini kita panggil yang asas, iaitu radian, 8.1 radian. Sebab dia chapter 8. The 8 radian, 90 bahagi 180 darjah darab pi. Pi ni main mana? Main ni tengok kat kalkulator, tengok kat kalkulator. Shift exponent. Kita bilang shift exponent. Okay. Shift exponent. Dapatlah pi. So ni 160 per 180 darab shift
eksponen dapat 1.571 radian. Yang pertama. Yang kedua, kita kata 60 darjah sama dengan berapa radian? Macam mana? 60/180 darab pi. Dapat 60/180 darab shift eksponen dapat 1.047 radian. Ok, itu basic untuk radian. Nanti kita akan sambung lagi dalam siri yang akan datang. So, cara nak guna ni, S equal to R theta dan E equal to half R square theta, theta dan radian. But sometimes we cannot use both formula, this both formula. Tak boleh apply. Kita kena minta satu lagi, iaitu right angle triangle. Apa right angle triangle? Segi tiga bersudut tegak. Segi tiga bersudut tegak. Segi tiga bersudut tegak ni sejak dari form 2 lagi boleh apply. Pythagoras theorem, C square equal to A square plus B square. Nombor satu. Nombor dua, boleh apply masa apa yang belajar dalam form 3. Trigonometry. Trigo, sine, cos, tangent. Dengan syarat nak apply, nak minta bantuan right angle triangle, theta mesti dalam degree. Ulang semula. Sebab ni ada dua formula. Arc length, S equal to R theta. Area of sector, E equal to half R square theta. Dengan syarat, theta dalam radian 180 darjah sama dengan pi radian. Kemudian, kalau tak boleh guna, kena minta yang bantuan B. Right angle, triangle. Boleh apply Pythagoras theorem, sine, cos, tangent. Dengan syarat, theta dalam degree. Contohnya, contoh soalan, kalau kita kata 1.2 right sama dengan berapa degree? Macam mana kita nak buat? 1.2 right sama dengan berapa degree? Sama juga 1.2, dia pi, dia right. Kita kena bahagi dengan pi darab 180 darjah. Dapat 1.2 bahagi shift eksponen. 1.2 bahagi shift eksponen darab 180 dapat 68.75 darjah. Contoh kedua, kita kata kita ada 0.24 radian sama dengan berapa degree? 0.24 bahagi dengan pi darab 180 dapat 0.24 bahagi shift eksponen darab 180 dapat 13.75 degree. Okey, itu basic, iaitu pertukaran ini 8.1. next, kita pergi kepada siri yang pertama, iaitu 8.2. 8.2 iaitu arc length. Arc length formula S equal to R theta. Okey, contoh soalan. Katalah kita ada, kita compare BT3 atau SPM yang senang. P3 SPM. Macam ni, soalan dia, okay, kita ada sektor. Sini 100, sini dah 1 darjah, sini 4.2 bulatan. Pusat bulatan. Dan ni S. Okay, ini pun sama 100,
4.2 S. Kalau aku pakai silibus T3, panjang muka, arc length bersama dengan sudut pada pusat 100/360, darab lilitan 2 pi g 2 pi g 4.2 100/360 dan 2 7 darab 4.2 7.33 cm. SPM S equal to R theta, radius theta dalam radian, theta dalam degree, 100 darjah sama dengan berapa radian? Macam mana buat? 100/180 darab shift exponent pi, 100/180 darab shift exponent dapat 1.7453 radian. Masuk dalam formula S equal to R 4.2 1.7453 dapat 7.33 cm. Jawapan yang sama dengan kaedah yang lebih senang. Okey, kita cuba kat part 2.